Kementerian Kesihatan Malaysia, KKM, juga ingin memaklumkan kepada orang awam berkenaan dengan pendirian Malaysia dalam pindaan IHR 2005 ini. Pertama, kedaulatan dan autonomi negara tidak boleh dicabuli oleh mana-mana pihak. Sebarang penggubalan pada undang-undang antarabangsa mestilah tidak bertentangan dengan perlembagaan persekutuan, memelihara kedaulatan negara, kuasa raja-raja Melayu dan kuasa yang di-Pertuan Agong dan tidak melanggar hak asasi kebebasan rakyat. Kedua, Malaysia mempertahankan prinsip keadilan dan solidariti dalam pentadbiran kesihatan global. Malaysia berpandangan adalah penting untuk negara-negara maju membantu negara-negara membangun dengan sumber-sumber yang mereka ada. Pengagihan sumber mestilah adil dan saksama. Ketiga, penyertaan Malaysia dalam rundingan-rundingan ini dipacu oleh matlamat untuk membina sistem penjagaan kesihatan yang lebih kuat dan lestari. Malaysia mengiktiraf keperluan untuk membangunkan kapasiti, kerjasama yang kukuh dan koordinasi dalam kalangan industri untuk meningkatkan kesiapsiagaan menghadapi sebarang wabak pada masa akan datang. Pendekatan ini bertujuan untuk memastikan sumber-sumber kesihatan adalah adil dan boleh diakses di peringkat global, menyumbang kepada sistem penjagaan kesihatan yang lebih kukuh. Dan keempat, KKM mengutamakan ketelusan dalam menyampaikan maklumat yang tepat kepada orang ramai. Kempen kesedaran awam serta aktiviti mempromosi pemahaman yang jelas tentang proses yang berlangsung dalam IND dan WHR kepada orang ramai dapat dilihat melalui keterbukaan dalam rundingan serta ketersediaan maklumat dalam laman sesawang WHO. KKM ingin menegaskan bahawa kerajaan tidak akan sama sekali berkompromi dengan mana-mana keputusan yang bertentangan dengan perlembagaan persekutuan. Kerajaan komited untuk memelihara kedaulatan negara, kuasa raja-raja Melayu dan kuasa yang di-Pertuan Agong.